Countdown ni tak sabar nak habis. Apa? Mesti apa tak sabar nak habis juga kan? Alright. Okay. So, the entire chapter, if you have go into the lecture last week pun, kita akan cerita pasal acid and bases, betul? So, the entire chapter is talking about acid and base, and I think whenever you come across the word acid and base, the very first thing that you should have in your mind adalah apa tu acid, apa tu base, as always. So, what do you know about acid? We have talked about that last week in lecture. Dia kena ada H plus yang paling senang, betul? Base? OH minus, yes. Alright, yang paling senang. Dalam tangan kamu kena pegang benda ni. Dan pergi jauh sedikit, alright, I want to talk only about hydrogen positive. Kerana saya hanya nak cerita pasal proton sahaja, tak nak cerita pasal OH minus. Dan kita akan ada keadaan kita donate and accept proton, betul? Yang tu yang jelas sebenarnya. Kadang-kadang macam NH3, saya tak ada pun OH minus dalam tu, betul? Tapi dia boleh accept proton. So, acid akan accept atau donate proton? Donate. Dan dia dua orang je. Kalau pakcik ni adalah orang yang donate proton, automatically base akan jadi orang yang accept proton. Okay? So this is the one that I want you to remember, and the most basic thing ever. And the second most basic thing ever adalah pH. Betul? More than 7, less than 7. Ada isu? Yang tu ada isu, aku rendam hang dalam acid. Tak ada isu. Ya? Tak ada isu. Next issue, seperti yang kita dah bincang last week, kalau saya ada strong acid and also strong base, okay, what makes them strong adalah diorang completely dissociated, betul? Dan kalau diorang completely dissociated, sayang, boleh kira pH terus? Boleh. So formula pH akan masuk, kita tahu pH akan sama dengan negative log concentration H3O plus ataupun H plus sama je, okay? Berhati-hati dengan diprotic acid. Diprotic acid maksud teacher adalah asid yang akan hasilkan 2 H+. Alright, yang di mana dia akan hasilkan 2 H+. Remember that? Alright, untuk benda ni dan kamu kena hati-hati sebab concentration perlu darah 2. Ingat benda tu? Alright, kita akan masuk soalan nanti. Untuk strong base ataupun untuk base, to be honest. Kalau base, can we get the pH terus? No, so kita kena pOH. The entire chapter masuk buffer pun sama. Buffer pun kita ada acidic buffer, basic buffer untuk siapa yang dah tengok video. Alright, bila kamu ada acidic dengan basic, formula akan lain. Kenapa formula lain? Sebab dalam beaker yang banyak sekarang adalah H+. So, yang akan bagi identity adalah H+. Betul? So, formula hanya ada concentration H+. Tapi bila dia adalah strong base, yang ada banyak yang dominan adalah OH minus. So, yang tinggal adalah OH minus. Betul? So kita hanya ada concentration OH minus. Dan bila ada concentration OH minus, the negative log concentration OH minus sama dengan pOH. Tolong ingat. Sebab soalan, antara soalan yang suka keluar ataupun kalau siapa yang dah buat tutor pun kamu perasan, soalan suka tanya base. Tapi dia tanya pH. Betul? Sebab kita nak kamu buat salah. Alright, so kamu kena pandai dan kamu kena counter salah tu. Kamu kena tahu the moment soalan tanya, soalan bagi base, benda pertama kira pOH, no matter what. Soalan nak pH, cerita lain. Okay, ingat yang tu. Satu je saya nak ingat, jangan masukkan formula pH dalam base straight away. Faham? Kena ingat yang tu. So kalau dia adalah base, kena adalah pOH, kena adalah OH minus. Macam mana nak tukar kepada pH? 14 tolak pOH, yang ni senang gila, 14 tolak pOH, betul? Easy. Formula yang kita akan ada 3 formula. Saya akan bagi 3 formula at the end of today. Macam mana nak convert kepada each other. Along the way kita akan tengoklah. Okay. That is your strong acid, strong base. Contoh saya tak perlu bagi dalam video ada, boleh tengok sini. Dalam nota ada, boleh tengok sini. Okay. That is your strong acid, strong base. Tak ada issue. Saya nak masuk kepada weak acid, weak base. Okay. Yang tadi so strong. Apa jadi pada weak? Apa yang kena ada pada weak? Apa yang kena ada pada weak? Reversible arrow. Lagi. K? KA ke KB? KA, weak acid, betul. Dia kena ada KA. Alright, lagi. Kalau soalan-soalan weak acid, apa lagi yang kamu kena buat? Ice table, kamu kena ada ice table.
Sebab kehadiran Ka. Kalau Ka mesti adalah at equilibrium. So kamu kena ada I stable untuk cari at equilibrium. Betul? Lagi? Apa lagi yang kamu tahu pasal weak? PKA, okay. Tak buffer tapi boleh lah. PKA tu sama dengan apa sebenarnya? Negative log Ka. Alright, lagi? Macam mana nak kira pH untuk weak acid? KW. Macam mana nak kira pH untuk weak acid? Guna formula lain ke? Formula sama je kan? Tapi kamu kena buat lepas ice table. So kamu still guna formula yang sama, negative log concentration H+. Dan kenapa boleh kira pH terus untuk soalan ni? Untuk keadaan ni? Sebab dia acid. Betul? Alright, saya rasa saya pendek lah. Tak nampak kawan kat belakang tepi tu. Kena duduk macam ni baru nampak. Alright, so dia adalah weak acid, betul? So bila dia adalah weak acid, kita boleh kira pH terus guna formula negative log concentration H+. Cuma concentration H+ tak boleh guna terus. Concentration H+ tak boleh guna terus. Yang tu kena ingat, kita mesti kena dapat daripada ice table. Sebab concentration, sebab weak acid adalah partially dissociated. Bila dia partially dissociated, kalau teacher ada 0.1 molar of my weak acid, ethanoic acid, adakah bermakna saya akan dapat 0.1 molar H+? Tak, betul. Remember the percentage of dissociation mungkin serendah 0.5. Mungkin serendah 0.8 sahaja, betul? So kita nak cari H+ banyak mana yang akan terhasil itu kita tak tahu. Dan kita hanya boleh tahu daripada ice table. Ingat yang tu. Okay? And semua benda akan apply pada weak base kecuali kalau adalah weak base. Kalau adalah weak base, apa yang beza berbanding dengan tadi? Dia Kb, yes, dengar Kb lagi. POH. Dia akan jadi POH. Tapi ice stable semua sama kan? The same thing. Kalau weak base yang saya ada adalah amonia, saya tak boleh kata amonia 0.1 mol. 0.1 molar amonia akan hasilkan 0.1 molar OH minus. Kita tak tahu sebab dia hanya adalah partially dissociate. So kita nak cari concentration OH minus banyak mana tu kita tak tahu. And that is the time we use our ice table. Nampak? Beza strong dengan weak. Okay. Dan yang paling penting, strong dengan weak pun saya tak risau sangat. Kamu akan nampak dah eventually Ka, Kb kamu akan nampak dia strong atau weak. Betul? Isu yang paling besar, bila orang bagi base, jangan kira pH terus. Sebab soalan, saya garanti soalan akan tanya pH. Alright? Tapi jangan kira pH terus. Okay? Dan yang paling-paling logik, kalau dia base, pH kena sentiasa lebih besar daripada 7. Ni adalah your thumb rules, your rule of thumb. Kamu petik jari, kamu kena tahu base kena lebih daripada 7. Jawapan A, B, C, D kamu yang kurang daripada 7 tu sayang, pangkal siap-siap. Faham? Okay? Question? Alright. Kalau no question, tak ada apa nak cerita dah. Saya nak pergi kepada yang ni. Saya sebenarnya nak suruh buat nota je lah. Okay, yang ni tolong buat nota. Dia ada dua nota yang kamu boleh buat. Satu adalah contoh strong acid, strong base. Contoh weak acid, weak base. Satu lagi nota yang kamu boleh buat adalah kamu tulis macam mana flow untuk kira the pH. So kamu tahu strong acid pH kena kurang daripada 7. Tulis flow dia adalah chemical equation. Betul? Dia kena sayang, bila saya cakap chemical equation adalah termasuk balance chemical equation. Okay? So kamu kena ada chemical equation, kamu dapatkan concentration H+, kamu boleh guna terus formula ni. Okay, selesailah. Alright, kalau strong base pun sama, kamu tahu pH kena lebih daripada 7. Lepas tu sama, kamu kena ada chemical equation seperti yang kita bincang tadi. Dan kamu akan dapat OH minus. Dan kamu kena kira POH terlebih dahulu. Betul? Alright, flow dia. And then nak dapat pH, kamu kena buat 14 minus POH. Remember that? Buat nota ni supaya bila dalam exam hang tak payah baca dah. Alright, flow dia. Bagilah soalan apa pun sama je weh. Buat apa nak baca nota panjang tu? Okay. And then the weak acid will be slightly different sebab weak acid kat sini akan jadi isu
dia kena ada Ka. So dalam hati, satu benda je. Weak acid pH kena kurang daripada 7 dan dia kena ada Ka. Dia tak boleh ada Kb. Kalau soalan bagi Kb, kita buat apa? Kita tukar. Macam mana nak tukar? Yes. New formula yang kita nak tengok hari ni. Okay. So weak acid pH kena kurang daripada 7. The next thing kena ada Ka. The next thing selepas Ka, kita kena ada ice stable. Dan sebelum ice stable, definitely kena ada chemical equation yang standard lah. Alright, chemical equation yang ice stable tu standard. Kita akan cari concentration H+ yang ada. Tapi nampak tak, sebelum concentration H+ tu kena ada Ka, kena ada ice stable. Alright, bukan setakat chemical equation dah. And then macam biasa, kamu boleh dapat pH terus daripada concentration H+. Yang ni tak ada isu, senang. The same thing apply untuk Kb. Tetapi kat Kb, ladies and gentlemen, kita kena ada Kb. Nampak? Jangan tertipu dengan soalan. Okay, jangan tertipu dengan soalan. And then macam biasa, bila dah ada Kb, kita nak chemical equation as always. Lepas chemical equation, your ice stable. By using the ice table, kita akan cari concentration siapa sayang? OH minus. Kita akan cari concentration OH minus sebab dia adalah base. Nampak? Alright, sebab itulah kita kira POH. This is basically the conclusion of how you calculate everything. And dapat pH guna 14 tolak. Okay? I want you to remember this so badly. Please. Kita akan bawa benda ni masuk buffer nanti. So you need to remember this. Okay? Boleh? Simple. Very simple. Dah. Okay? Baru nampak apa menulis. Kat rumah biasa menulis juga kan? Okay, bagus. Sejuk hati kan? Ada cikgu tu, nak gosip pula. Ada cikgu tu dia buat kelas, lepas tu budak dia tak masuk. Tapi dia tahu budak tu dah balik tau. So dia nampak background tu macam kat library. So dia pun pergilah library sembuh budak tu. Budak tu duduk saja je. Laptop je buka, lepas tu dia duduk main phone. Oh. Ada baru berlaku lasik. Of course, kawan-kawan hang lah. SES lah yang akan berani buat macam tu. Okay. Exercise 7.1.2. Ada soalan yang tak boleh buat? 1 to, dia ada banyak soalan. Saya rasa 1 to 10 dulu. 1 to 10 adalah strong acid strong base kalau tak ada. 1 to 5 adalah strong acid strong base. 1 to 5. Nak tengok 5. Okay. Soalan pasir. Okay. Orange juice, lemon juice semua adalah strong acid. Orange juice, lemon juice semua adalah strong acid. Asid yang duduk dalam buah tu adalah strong acid. Okay. Okay, ingat ya tu. Yang tu kamu kena ingat. That is a common knowledge. So, kalau dia adalah strong acid. Okay. So, kalau dia adalah strong acid. Boleh tak kira? Boleh kira concentration OH? Perlu ice table? Common knowledge. Alright, this is a common science knowledge. Yang di mana kamu kena tak sayang, dia keluar orange juice tahun ni. Kalau tahun ni dia keluar lemon juice, hang jangan tak boleh buat pula. Alright, sama je lah. Orange juice, lemon juice semua adalah strong acid. Okay. Dan Zawanis tanya tadi, macam mana kita nak tahu dia strong ke weak? Sayang, bagi KA tak? Tanya KA tak? Strong ke weak? Nampak? Oh, baru nak Okay. And yes, the real benda yang kita nak kamu tahu bukan guna KA, KB tu adalah cara yang orang kata cara senang lah. Tapi cara betul dia adalah kamu patut tahu buah tu sebenarnya akan carry strong acid. Okay. So, dia tak bagi KA, dia tak bagi KB dan dia tak tanya pasal KA, KB straight away dia adalah strong. And orange juice kalau dia adalah strong, pH value is given. Yang ni best sebab tekan calculator. Dapat make error ke? Mula-mula tu dapat. Lepas tu pandai lah. Sebab tu kat video saya ajar siap-siap. Kalau siapa yang tengok video bahagian tu saya tulis shift log negative bracket. Aku geram tu. Tiap-tiap tahun budak dapat make error. Bodoh. Sorry. Okay. Matematik dalam calculator kita panggil shift log. Tapi matematik kita panggil dia anti log lah. Saya tulis kat situ shift log sebab saya memang nak tekan calculator. Jangan duk mesej saya kata Miss Ong salah tulis. Saya tak salah tulis ya, saya pandai.
Saya salah tulis sebab saya tahu budak saya tak pandai. Okay, siapa yang tak tekan calculator sekarang. Make sure dia bukan make error. Learn how to practice calculator because you'll be doing this a lot. Cara dia macam saya cakap lah. Alright. Macam Himan cakap lah, awal-awal tu dapat jugalah make errornya. Saya angkat calculator, tekan shift, tekan lock. Okay, bracket negatif. Negatif tu jangan hilangkan. Negatif tu adalah kepada value tersebut. Itu cara dia. Jangan letak negatif kat depan. Okay, satu lagi. Jangan letak negatif tu kat depan dan jangan hilangkan negatif tu. Dapat dah? Sama je. Siapa yang jenis kuasa pun sama je. Bila shift lock 10 tu dia sebenarnya kuasa lah. Siapa yang calculator dia keluar sebagai power tu sama je. Yang tu pun kena ajar dah. Lain kali aku kena resit semua kena guna calculator yang sama. Tak payah nak ajar 10 kali. So you will then have your concentration H3O plus, betul? And can I have the value? Times blah blah blah. Hari tu saya buat blah blah blah, betul saya so budak hantar jawapan kat saya. Jawapan dia macam ni. Pukul kena aku. 6.3 darab 10 kuasa? Kira sendiri lah. Okay, saya nak kamu tekan. At the end of the day, hang kena tekan lah sayang. Okay, tekan dan dia negatif 5. Dia adalah acid, so dia dapat concentration H3O plus negatif 5. Next thing, soalan tanya OH minus. Ingat tak saya bagi tahu dalam kuliah ataupun siapa yang tengok video? Dia dalam satu beaker bila dia acid, dia bukan bermakna base tu tak wujud. Betul? Base tu wujud, cuma dia tak dominan. Dia habis. Dia deneutralize dan yang dominan sekarang adalah H3O plus. So soalan boleh tanya OH minus. Dia sentiasa boleh tanya sebab dalam beaker dia mesti wujud. So how do I get the OH minus? KW, POH. Kita guna cara POH. Macam mana? Okay, kita ada pH. So kawan kamu buat cara ni. Kita tengok belajar sama-sama. Kita cari POH dulu sebab soalan nak OH minus kan. So dia jadi 14 tolak pH. So dia dapat 14 tolak 4.2 dan you will have 9.8. So you have 9.8 sebagai POH. Sambung saya. Sambung. Alright, so sekali lagi isu yang make error tu wujud lah. So negative log concentration OH minus. Remember the formula ladies and gentlemen, whenever you are talking about POH, then we are talking about log concentration OH minus. Ingat yang tu. Alright, jangan letak suka hati. Apa kalau nak pH, apa letak je suka hati. Okay, tak ingat dunia. So, kamu masukkan 9.8 over here equals to negative log concentration OH minus. Same thing, shift your log, negative. Dan kamu akan dapat. Okay, saya nak buat apa? Dapat 10 kuasa negatif 10. Human ke Syikin tadi kata guna KW? Human kata guna KW. Human dapat? Sama, betul? Okay, dua-dua cara betul. Dan cara kawan kamu dapat kat sini 1 point something. Okay, darab 10 kuasa negatif 10. And guys, first thing, sebelum saya bincang cara lain, look at the answer. Sekarang dominan adalah H+, betul? Tengok concentration siapa tinggi. H+ lah, betul? So logically bila soalan ni keluar, kalau soalan yang keluar dia adalah acid, kita tahu orange juice adalah acid. Kalau soalan keluar adalah acid tapi dia tanya OH minus. Sayang, OH minus kamu mesti kena sangat rendah. Betul? Sebab dia acid. So acid lah kena tinggi. Nampak logik dia? Yang tu pertama. Yang kedua, cara ni tak salah tapi cara ni panjang. Himan, apa yang Himan buat? KW sama dengan K concentration KA ke KB. Lepas tu KW tu 1 eksponen negatif 14. KA sama dengan K. Bukan KW. KW sama dengan KA darab KB. Okay. Concentration KA. Lepas tu masukkan concentration KA tu kan H tak. Tapi tak ada KA KB pun. It's a strong. Ada KA KB? Ada orang ada cara lain? Yang kat bilik ada cara lain? TV touch ni? Siapa lagi? Mimi? Whatever?
Tak ingat? Ada cara lain? Tak ada, semua guna cara ni? Dah. I have another method, much faster. Another formula, the second formula for today. OH minus, kita mula dengan H plus lah, kita selalu mula dengan H plus. Excited sangat. Look at this formula, the new formula for today. And saya yakin Human guna formula ni tadi. Okay? Sebab dia dapat jawapan sama. So when you have this formula, Kw equals to the concentration HCO plus darab concentration OH minus. Look at it, it's a concentration by the way, it's a concentration. Okay? So, concentration HCO plus dah ada kan? Kw is a constant, ladies and gentlemen. Kw constant 1 darab 10 kuasa negatif 14. Okay? So, masukkan concentration HCO plus 6.3 bla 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 kamu darab 10 kuasa negatif 5. Cuba tekan. Tengok dapat tak sama dengan apa yang kamu nak? Sama tak dengan apa yang kamu kira tadi? Sama? Tapi kamu guna dua formula, kira kalkulator dua kali. Saya guna satu formula, tak ada shift, tak ada lock dan saya dapat jawapan sama. Nampak? Kamu mungkin tak biasa sebab dia formula baru. Kamu sangat biasa dengan pH dan pOH. Saya faham. Saya tak salahkan kamu. Dan tapi kalau keluar exam, I think this is much easier. Especially nanti bila ada soalan ice table, bila soalan big acid, big base or buffer or whatsoever. Bila calculation orang lain tu dah panjang, saya rasa kita kena jimat masa kat sini. Daripada kamu guna dua formula, kira dua kali, baik kamu guna satu formula, tekan sekali je. And you get the same answer. Boleh? So remember this formula in your mind. We have Kw equals to concentration H3O plus darab concentration OH minus. Boleh? Okay. And the first question just now adalah Zawanis. Macam mana kita nak tahu dia adalah strong atau weak? Sayang, dia tak bagi Ka, dia tak bagi Kb, dia tak tanya Ka, dia tak tanya Kb. Strong acid. Is that clear? Alright, lovely. Lagi? Soalan 1 hingga 5 ada lagi yang tak boleh buat? Okay, good. Kan? Yang ada mass dengan volume macam ni boleh buat? Macam mana nak tukar? Dia bagi mass, dia bagi volume. So kita cari molar mass, kita cari number of mole, betul? Lepas tu kita cari molarity, betul? Dan baru kita tahu, kita compare. Oh, 1 mole HNO3 dan dapat berapa mole H+. Agree? Dalam exam sekarang adalah objektif, semua orang tahu. So masa akan jadi benda yang paling penting. Sebab tu bila saya start ajar, bila saya dah tahu objektif pun saya dah tak tulis panjang soalan explanation semua saya tak minta dah. Okay? Cuma saya minta satu benda je. Kamu still label value kamu. Especially soalan calculation nanti yang panjang, kamu still kena tahu number of mole ni siapa punya. Itu je saya minta. Alright, tak payah label panjang. So over here saya bagi cara je lah. Mass ni, kamu cari molar mass untuk HNO3. So kamu cari number of mole untuk HNO3, betul? And then kamu akan cari molarity untuk HNO3. Dan tak payah buat ratio teruk-teruk pun sayang. Tengok je. 1 mole HNO3, 1 mole H. Sama dengan H+. Terus concentration, negative log concentration H+. Betul? Setuju? Senang. Ada masalah? Soalan saya. HNO3 adalah strong acid. Setuju? HNO2 nitric acid, nitrous acid. Nitric acid adalah strong acid, pakcik ni. Nitrous acid adalah weak acid. Nampak sama tapi lain. Satu HNO3, satu HNO2. Boleh? Antara soalan yang kita suka keluar dan buat kamu hidup susah. Yes. Alright, so yang lain tak ada apa kot nak? Yang lain sama je. This one? Soalan 4 last before we move on kepada yang lain. How do you start? What is the problem in the question? Dia bagi KOH, which is a base, okay, and
Tapi dia bagi pH. Betul? This is the question that will always come up. Kita akan jumpa soalan yang sama tapi nanti untuk weak base. So fikir balik nanti guna apa yang saya ajar kat sini kita akan apply kat weak base nanti. So one of the question yang dia suka keluar adalah dia bagi base tapi dia bagi pH. See that trick? And Zawanis, how do you know it's a strong base? Dan dia minta tak? So pakcik ni adalah strong base. Boleh nampak, boleh beza base dengan acid. Okay, yang tu penting lah. So dia adalah strong base. So bila KOH adalah strong base sayang, kamu kena fikir. Saya tak tahu kamu buat tak, tapi when I was a student saya buat benda ni. Mungkin sebab saya study last minute dan bila saya masuk exam saya dah tak cukup tidur dah. Saya akan buat macam ni. Alright, saya akan conteng yang ni. Saya tak kisah soalan tanya apa. Tapi saya tahu kalau dia adalah base, dalam tangan saya hanya boleh ada OH. Dalam tangan saya hanya perlu cari POH. Betul? Dia nak apa, dia bagi apa cerita lain. Tapi bila dia base, dia mesti hanya ada OH dalam beaker. So saya akan conteng macam ni. Alright, dan saya sangat yakin kamu pun akan sangat tak cukup tidur untuk masuk exam. Tapi saya macam seronok juga sebab paper kimia, paper sains yang pertama. So apa boleh ligan kawan-kawan ada bila paper last tu aku takut apa buka hari one day before. So saya macam okay paper kimia, paper first. Okay boleh lah, seronok sikit. Okay, saya suka, saya prefer macam tu. Pengalaman saya kalau kimia paper last budak memang buka the day before je. Alright, saya memang tak tahan. So, next step, what do we do? What do we do? Dia bagi pH, kita cari pOH. Sebab saya nak pOH, betul? Okay, easy. 14 minus 11.2, 2.8, 3.8, 2.8. Thank you. Betul? Senang. Easy. Dapat 2.8 sebagai pOH. Next, what do we do? Concentration of OH minus sebab pOH equals to negative log concentration OH minus. So pOH 2.8. Isu shift log Maida. Alright, tekan. Saya nak nampak value tu atas calculator. Semua orang. Saya dengar macam tak payah quarantine dah. Lepas tu kena quarantine pula 7 hari. Je. Confirm. Dari HCP. Oh tapi dia JPP, dia mesti tahu kan? Oh, siapa JPP? Yang balik rumah kalau 14 hari. Yang baru datang 7 hari. Tak faham. Balik rumah? Contohnya saya tak cek lah. Quarantine 14 hari. Tapi kalau baru datang hari ni, 7 hari. Nasib baik saya masuk mengajar tak payah quarantine. Okay, berapa? Saya nak tengok. Betul. 1.5 something, betul? Alright, 1.58. Betul? 1.58 blah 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 times 10 to the power 93 saya rasa. Okay, so that is the concentration of OH minus and then macam mana nak terbalik lagi? Yang ni cara betul tapi saya tahu kamu tak buat sebab kamu objektif. So cara betul adalah pakcik ni adalah 1:1 ratio, betul? So kalau concentration dia adalah 1.58 darab 10 kuasa negatif 3, concentration dia pun akan jadi sama. Okay, ni cara betul dia lah. Sebab takut dia bukan 1:1 ratio. So kena tengok jugalah. And then bila kamu dah ada concentration, soalan nak mass. Kita cari number of mole. Guna formula molarity, MV over 1000. MV over 1000. Guna molarity je lah. Buat apa nak susah-susah? Alright. Cuma volume of solution sekarang dalam unit kena tukar ke dalam liter. Alright. Jangan lupa. Ingat tak? Okay. Topic 1 concentration. Betul? So molarity kamu dah ada 1.58 lebih tadi.
Darab 10 kuasa negatif 3. Number of mole adalah yang kita nak cari untuk KOH. Volume of solution 0.5. Dan dari sini kamu akan dapat number of mole KOH. Soalan nak mass. Boleh dapat mass? Soalan saya, darab atau bahagi? Darab atau bahagi dengan molar mass? Darab. Okey. Dah lama tak tanya soalan ni, darab atau bahagi. Kita akan darab dengan molar mass supaya kamu dapat mass of KOH. Kat sini saya rasa tak perlu cerita panjang dah lah. Okay. So, apa yang saya nak cerita kat soalan ni satu je. Pacit ni base. Betul? Pacit ni base. So, bila pacit ni base dan dia bagi pH, benda pertama sayang tukar kepada POH. Sebab dalam beaker tak ada H+. Dalam beaker ada OH minus. Make sense? Senang? Okay. Soalan 6 dan seterusnya. Ada yang tak boleh buat? 6. Benzoic acid. Dan bacalah soalan tu sampai bawah. Perasan tak? Dia tanya, dia tak tanya, dia bagi. Dia bagi Ka for benzoic acid. Nampak? So, Ka for benzoic acid. Weak acid or weak base? So, macam saya cakap, what I will do when I come across this type of question, I will label straight away my benzoic acid is a weak acid. Dan saya akan label terus bila dia acid, dia akan ada H+. Bila dia H+, kita boleh kira pH. Okay? This is what I would do. When I was a student, when I would advise you to do it, even though it's an objective. Okay? It's widely used as a food, a beaker filled with 1.21 molar of benzoic acid. So, saya bermula dengan 1.21 molar. Calculate the pH of benzoic acid. Boleh guna 1.21 terus? Boleh tekan negative log 1.21? Kenapa tak boleh? Sebab dia weak acid. Adakah semua benzoic acid jadi H+? Tak. Partially dissociated. Betul? Bila dia partially dissociated, therefore kita kena buat ice table. Before ice table, kena ada apa dulu? Chemical equation. What would be your chemical equation? Benzoic acid. Oh, plus water. Okay, kamu buat jenis baiknya apa? Tak payah plus water weh. Timbak masa. Tak payah. Tak salah. Siapa yang dah buat tak salah ya. Cuma saya nak kamu cepat. H+ sama je dengan H2O+ kita hari ini. Okay? Tak salah. Semua yang plus water tak salah. That is the most correct version. But you don't have time for that. Okay? Setiap kali hang jawab soalan, hang kena fikir kat belakang tu ada anjing nak gigit aku dah. You don't have time, I believe. So you cannot waste any time. Okay? Tak ya, time tu tak payah masuk toilet, tak payah pergi semua tu pergi toilet siap-siap sebelum masuk exam, sakit perut siap-siap. Jenis yang sakit perut pagi bangun awal sikit sakit perut siap-siap. Aku geram tu. Time tu lah nak sakit perut, time tu lah nak pergi toilet, time tu lah semua benda nak main. Hang pakai pampers lah tu tu. Betul? Okay. Starting off initial. By the way, equation betul? Equation senang fikir donate proton, accept proton. Dan tak payah hafal dua-dua. Hafal satu je. Hafal acid adalah donate proton. Dan easy. So, buang proton tu jadikan dia COO minus. So, initial kita bermula dengan 1.21. Can I know the initial of my conjugate? By the way, conjugate apa? It's a weak acid. So, conjugate base. Thank you. Dia adalah conjugate base. So, what would be my initial of my conjugate base? 0. What would be the H+? Why? Tak ada lagi. Ani, what would be the change? Tujuh kelas? Alright. Semua faham kenapa tolak tambah? Whereas, you have 1.21 minus X. You have over here X, over here X. Betul? Next question. How do I get the X? How do I get the X? Ka. Alright, kita buat Ka. Formula Ka. Ka equals to H+. Alright, your conjugate base C6H5COO minus lagi. Her dengan
weak acid C6H5COOH. Betul? Ka dah ada? 6.5 darab 10 kuasa negatif 5. Betul? 6.5 times 10 to the power of negative 5. Concentration X kat sini adalah 1.21 minus X. Guys, before we proceed, bear that in mind, yang masuk kat Ka atau Kb adalah yang duduk pada equilibrium. Yang masuk ke dalam Ka, Kb mesti adalah orang yang duduk di equilibrium. Is that clear? Ingat tak K tu apa? Equilibrium constant kan? So yang boleh masuk dalam K hanya adalah yang duduk pada equilibrium. Alright? Next thing, how do I get the X? Assume. Okay. Dalam video saya kata bila masa boleh assume? Negatif 5 ke atas ke bawah? Alright? Ke bawah. Saya tak nak guna perkataan ke bawah atau ke atas sebab dia negative value. So negatif 4, negatif 3, negatif 2, negatif 1 kita tak boleh assume. Betul? Negatif 5, negatif 6, negatif 7, negatif 8 dan seterusnya kita boleh assume. But kalau kita tak assume dia akan jadi quadratic yang susah. Betul? And to make your life a bit easier, saya record pula session, tak apalah. Saya nak kamu assume semua. Okay? Saya nak kamu assume semua. Saya lupa dia orang jauh sangat duduk, betul cakap slow. Saya nak kamu assume semua sebab it will save your time. Satu. Kedua, jawapan dia sangat-sangat rapat. Kalau sebelum ni, kalau budak yang kena buat quadratic, kalau subjektif dulu, kena buat quadratic sebab kita akan tengok, kita akan tanda hang assume tak betul. So kamu kalau kena buat quadratic, kamu terpaksa buat. Dan saya still akan suruh budak saya, kat tepi tu, kira guna assumption, tengok jawapan kena lebih kurang sama. Jawapan dia tak boleh beza. Alright, jawapan dia hanya boleh beza sikit. Tapi touch wood, kalau keluar soalan tu adalah 10 kuasa negatif 3 dan pilihan jawapan A, B, C, D dia beza sikit. Beza sikit gila dan kamu terpaksa buat assumption. Tapi selagi jawapan tu adalah berbeza, kita nampak macam beza sangat, memang jenis jawapan yang berbeza, sayang tak payah buat quadratic, semua orang buat assumption. Is that clear? It will save your time. Everybody know how bad your quadratic is. Right? It's terrible. So to save your time, I think we will stick with assumption. Is that clear? Boleh? Then, why do we assume? Do you know why we assume? Because when the Ka is very small, means the acidic is very low, right? Ka kecil bermakna acidity rendah. Bila Ka kecil, acidity rendah bermakna H plus sangat sikit. X tu sangat-sangat kecil. X yang kecil compare dengan initial yang besar gila. Saya duduk dalam tu ada 1000 orang, yang tukar mungkin 0.1. Hang rasa 0.1 tu effect tak 1000 orang tu? That's why we do assumption. Dan disebabkan dia objektif sekali lagi, saya pun tak nak kamu bazir masa. Saya tak nak, sebab tu saya tak tulis langsung. So kita akan assume terus yang ni. Kita akan assume terus yang ada initial tolak. Kita akan assume terus 1.21 minus X equals to 1.21. Betul? Kita akan buat assumption terus. Therefore, matematik kamu akan jadi jauh lagi senang kat sini. Dia akan jadi X square over 1.21. Kamu hanya perlu darab, bawa naik darab dan juga punca kuasa 2. Berbanding dengan quadratic yang hang nak buat dan most likely lepas hang buat hang salah. Yes or no? Okay, so tak payah. So we will stick with that. Okay? Dan from here kamu akan dapat X. Betul? Dan bukan jawapan akhir kan? Minimum 4 titik perpuluhan. Can I have the answer please? Semua orang assume ya? Dapat apa? $8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. Betul? Okay. So your X over here, saya nak guna lagi X ni banyak kali. So saya tulislah 85 darab 10 kuasa negatif 3. Right? And soalan minta pH. Sayang, soalan minta pH. How do I get the pH? Alright, what is the X right now actually? At equilibrium. Betul? So dengan kata lain, sekarang beaker saya dah selesai dan dalam beaker tu concentration H plus adalah sebanyak X.
Dan X yang saya kira adalah banyak ni. So dengan kata lain, my concentration of H plus over here akan bersamaan dengan 8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. Boleh dapat pH? Negative log value tersebut. Betul? So, saya nak tulis kat atas sebab saya nak jimat tempat. Therefore, pH over here will be negative log concentration of H plus yang di mana bersamaan dengan negative log concentration 8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. So, kamu akan dapat pH terus. Betul? Can I have the value? 2.052. Dan betul tak dia patut lebih kecil daripada 7? Sebab dia adalah acid. So, kawan kamu dapat kat sini 2.05 bla bla bla. Setuju? Okay, guys, setuju? Setuju, Miss. Thank you. Alright, lovely. Question so far? No. Dan soalan B senang gila. Dia nak concentration yang lain kan? So, I stable dah ada betul? Sambung je kat I stable weh. Kamu nampak dah, yang ni adalah concentration H plus. Pacik ni pun akan jadi 8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. Dapat dah? Betul? Selesai? Yang ni, tolak je lah. 1.21 tolak dengan 8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. So, kamu akan dapatlah terus concentration dia. Right? Okay dah lah, saya tak nak okay dah. Soalan saya satu je. Dia minta 4 orang. Kita dah selesai 3. Dia minta untuk 4 orang. C6H5COH. C6H5COH selesai. Dah ada. C6H5CO-. C6C5 selesai. Selesai. H plus. Ada? Ada. Betul? Siapa yang tak ada? And how do we get OH minus? You guna POH? Tak nak guna POH lah. KW. Boleh siapa dah? Dah salin eh? Okay. Siapa yang guna POH tak ada masalah. Hang dah ada pH. Lepas tu hang tolak lagi POH yang panjang gila tak gaban tu. Tak ada masalah. Buatlah. Sayang, kita ada KW. Ingat KW saya tadi? Alright, what is the formula of KW? KW equals to concentration H plus OH minus. KW adalah bersamaan dengan concentration H plus and OH minus. KW value dia berapa? 1 darab 10 kuasa negatif 14. Concentration H plus 8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. Dapat concentration OH minus? Berbanding dengan POH yang hang buat. Pacik ni 2 baris je kan? Oh 3. Dengan jawapan 3 lah. Yang hang buat tadi saya rasa cikai-cikai 6 baris. Betul? Alright, which one is easier? Much easier. Okay? So terbuka sikit minda anda. Formula ni senang. Jauh lagi senang sebab dia tak melibatkan apa-apa anti-shape. Dan hang tahulah bila hang dah buat dan hang ada soalan yang hang start dapat math error, hang memang start lah. So try to use different method. Okay? Boleh? Soalan saya satu je. OH minus yang kamu dapat ni akan lebih besar atau lebih kecil daripada H plus? Bigger or smaller than the H plus? It's a weak acid and we are calculating OH minus. So the OH minus that you calculate should be bigger or smaller than the H plus over here? Bigger. Fikir logik weh, dalam beaker kamu sekarang acid. OH minus patut banyak ke patut sikit? So bigger or smaller? Betul, kamu akan dapat 10 kuasa negatif yang jauh lagi kecil, right? Dapat berapa by the way? Negatif 12, betul? See how small it is? Dalam beaker kamu tak patut banyak OH minus sebab it's a weak acid. Yang patut wujud adalah H plus, right? Nampak sayang? Senang. And yang paling saya nak tunjuk adalah formula KW ni lah. Gunalah sayang, bila banyak kali kalau nak kira POH tu susah. Okay, guna cara ni. Alright, next. The new thing for today, another new thing for today. Percentage of dissociation. Okay.
Ingat tak chapter 6 last week? Dissociation ataupun ionize. Kita kira hanya untuk depan tu apa panggil? Reactant depan. Depan macam ni pun depan, macam ni pun depan. Depan. Aku tak pernah ajar depan. Okay, reactant, betul? So next thing yang kita nak bincang dalam soalan ni adalah percentage of dissociation. So untuk soalan ni dia dah tulis dengan jelas percentage of dissociation untuk siapa. Tapi akan ada soalan yang di mana dia akan tulis percentage of dissociation only. And you should know the percentage of dissociation is always for the reactant. Always. Hanya reactant yang boleh dissociate. Therefore, the formula will be the same. Can I know the formula? Change over initial, but right now it's a percentage. So, change over initial times 100. Okay? And what would be my change over here? Saya tak highlight tapi kamu patut tahu. What would be your change over here? 8 point. Because I'm talking about my benzoic acid. That is my initial. That is my change. Okay? So my change is the X over that. Where X adalah 8.8685 darab 10 kuasa negatif 3. My initial is 1.21 times 100. Wow, 10 kuasa negatif 3 dengan 1.21. 0 point something saya tak. Betul? 0 point tak tahu berapa. 0.73. 0.73%. Agree? Sayang bermakna kalau kamu ada 100 biji uric acid tu tak dapat 1 biji pun H+. Nampak? That is how little it is. Okay? So my percentage of dissociation hanya adalah 0.73% over here. Again and again, dissociation is always for the reactant. Tak payah tengok orang lain. Tengok kat ice table, tengok kat reactant sahaja. Ambil initial, ambil change. Itu je yang kita nak. Okay? Dan perasan nak semua soalan menggunakan X kamu. Dan kalau X kamu salah. So, apa yang akan menyebabkan X kamu salah? Equation. Sebab X kamu, oh saya dah padam, sorry. Sebab X kamu datang daripada KA tadi, betul? KA datang daripada equation, betul? So jangan salah pada equation, jangan salah pada KA, KB, make sure X kamu betul. Bila depan dah betul, belakang akan senang je. Tapi kalau depan dah salah, belakang tu akan jadi apa benda tak logik ni. Okay? Dan kalau kamu perasan, saya banyak tanya benda logik. Kalau dia adalah asid, siapa yang patut tinggi? H+ patut tinggi, OH- patut rendah. Sebab kalau soalan exam keluar, kamu boleh cancel dah jawapan yang tak logik tu. Kamu boleh potong dah jawapan yang hang nampak. Tengok pun tahu jawapan tu mana boleh OH- tinggi ni. Betul? So you should know that. Okay? It will save your time. Boleh? Soalan? Easy. So a new formula and a new thing. Formula baru yang saya nak kamu guna selain daripada POH, KW. Use that. Alright? Okay, next question. Ada lagi? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak ada, kita bagi soalan baru. Aku kena bincang tiap-tiap soalan. 7 pula. Okay. Saya bincang je semua yang kamu nak saya bincang. Buat ke salin weh? Cancel penuh. Ya. Okay, kita buatlah. Sebab saya tahu jawapan tutur, sebab soalan ni ada, soalan saya banyak lagi. Soalan tutur siapa yang kawan kamu guna nota kuliah college tu, soalan dia tak banyak je. Kan sikit je kan soalan dia. Dan lagi sonok sebab jawapan tu dah perlu rasa, right? Kalau rasa cakap dengan kawan-kawan kamu yang ada jawapan, kalau pandai sangat cari jawapan PSPM. Bisong nak cakap dengan dia orang. Okay, macam ni lah. Cam friend pun tak ada jawapan, saya pun tahu. And jangan pura-pura. Okay, macam ni lah. Answer is a good thing. It's a good way of learning. If you learn, not copy. Okay, bear that in mind. In the exam, you got nothing to copy. And tolonglah jangan bawa masuk attitude, alah saya dah ada PB 60%. Budak saya memang tak berani cakap macam tu dengan saya lah sebab PB tu duduk dalam tangan saya. Cuba kalau hang cakap macam tu, aku tolak terus makan PB hang. Ada budak yang cakap macam tu dengan cikgu dia adalah, alah tak apa teacher, tak payah study pun sebab PB dah lulus dah.
Seriously sayang, hang masuk kelas aku untuk lulus. So hidup hang adalah untuk dapat 60%. That's it. And you don't want anything more. So if you're given a chance to drive a Lamborghini, you would rather just to drive. I'm not trying to say anything but a Myvi or whatsoever, but Myvi is still a good car. I'm also having a Myvi, so yeah. You don't stop at what you have. You stop because you become better. You be the best, then you stop. So tolonglah jangan ada attitude yang alah tak apa, masa exam tak jawab pun tak apa, tembak je pun tak apa sebab aku dah lulus. So hang masuk kat sini untuk lulus, tak payah masuk sayang, keluar. Ramai lagi nak tempat kamu tu. You don't come in just to get a pass result. You don't come in because you got nowhere else to go. And because you got nowhere else to go, that's why you need to do the best. Because you know you got nowhere else to go. Alright, so I don't know what generation get put. I don't stop with what I have. I stop because I have what I want. Okay? Alright? I don't know. I hope you don't have. I hope none of my students have that attitude. Okay? PV 60% and you feel good. Seriously? 60%? That's it you want in your life? So dalam account bank kamu hanya nak 60% penuh. So battery phone kamu bila charge kamu hanya nak 60% penuh. But is that true, right? So your life stop at 60%. That's it. So kalau ada iPad baru saya beli yang iPad 60% cakap dengan dia. I want only the performance is 60%. That's it. Come on, man. That's not the right attitude. Don't do it, please. Towards the life, towards everything, not only your PSPM. We don't stop at 60%, all right? We stop when you can do the 100% again and again. Not only doing the 100% once, we stop when you can keep doing the 100%, then we stop. Right? Okay, you stop working when your bank account have the money that you cannot finish back now. After years and years, then you stop working. I wish. I wish. Kalau sampai macam tu, everybody have an iPad with me. Kalau. If only, I don't. Alright, not yet. Okay, next. Molar concentration. Alah, soalan ni sama macam soalan KOH tadi. Kan? Dia bagi base. Alright, hydrazine is a base. Can you see that is a base? Alright, so when you know it's a base, macam saya tulis, dia adalah weak base. Dia akan ada OH minus, dia akan ada POH. Setuju? Okay. Nampak tak sama macam soalan tadi? Tapi sekarang dia bagi pH. So the problem arise adalah dia bagi pH sahaja. Alright, PKB dia bagi dalam KB. Okay lah, selamatlah, senang juga. So what is the first thing that you do bila soalan bagi base tapi dia bagi pH? Kita cari POH. Easy. Saya tak payah tulis formula dah sayang. Tolak terus je lah. Okay. 3.36. Tak pandai aku congak. Okay. 3.36. Yes. So that is the first thing that you do. And then weak base. Kenapa Miss Wong boleh tulis weak base terus? Satu sebab saya tahulah. Kalau kamu tak tahu, dia bagi KB. Betul? Dia bagi KB. Bila dia bagi KB straight away, kamu tahu dia adalah weak. Weak apa? Sayang N. Good. NH3, N, CH3, N. Betul. Semua yang N tu adalah weak base. So weak base terus. Dan weak base ada POH, ada KB. What do you do next? Cari concentration OH. Okay, setuju. Nak buat juga. So negative log concentration OH sebab dah ada pH kan, POH kan. Masukkan 3.36, dapatkan concentration OH minus. Siapa yang dah tekan pun boleh tekan balik. Alright, boleh tekan balik. Siapa yang tak ada? Siapa yang akan duduk kat Google Meet? Anyone? Nama? Laki? Okay. Alright, fine. Saya tak ingat nama. Tak ada name list. Okay, OH minus? Ani? 4.6. 4.3. Bla bla bla, darab 10 kuasa. Negatif 4. Okay, setuju? Okay, beres. So 4.3 something times 10 to the power of negative 4 over here adalah concentration OH minus. Dah dapat?
That is what we want sayang, OH minus, POH. Dah ada dah. Then what do we do to find the molar concentration? Adakah sama terus dengan OH minus? Tak, sebab dia weak, betul? So kita tahu weak dia adalah partially dissociate. So OH minus tak sama dengan weak base. So kita nak buat apa? Unstable. Kita nak buat I-stable. So I-stable kena sentiasa bermula dengan chemical equation. Dan chemical equation masalah wujud. N2H4 tak biasa jumpa. Betul? Alright? Ingat tak base donate or accept proton? Accept. Kita akan accept proton. So accept proton dari mana? Accept proton dari air. So dia akan jadi reversible arrow. Dia akan jadi N2H5 positive. Alright, dan macam mana saya tahu N2H5 positive? Saya tak tahu sayang, tapi saya tahu dia base. So bila saya tahu base, dia akan terima proton. So dia jadilah N2H5 positive. And then you have your OH minus aqueous. Setuju? I'm looking for the initial, the change, and the equilibrium. And the one that I'm looking for, ladies and gentlemen, the one that we are looking for adalah ini. Betul? The molar concentration of the N2H4 initial. That is the molar concentration that we are looking for. Nak letak unknown apa? P, let's say. Unknown P. Ni yang kita nak cari. Okay? Initially, water. Tak ada apa. Pakcik ni kosong-kosong. Semua tahulah kenapa kosong betul. I-stable, ada isu lagi I-stable? I-stable tutup mata, hang boleh buat weh. I-stable kamu sekarang kena buat dengan laju dah. 3 minit I-stable 10 saat je. Siap? Yalah. Equation 10 saat, I-stable 10 saat, 20 saat dah. Alright. Hang tak cakap lagi dapat math error lagi. Kat situ 10 saat dah. Alright. Betul lah. So next, what do we do? KB terus. Okay, tak apa. KB terus, boleh. Saya ikut cara kamu, boleh. Tak salah, tak salah. So we have KB, formula KB over here. KB equals to concentration N2H5 positive. Saya yakin formula KB pun tak ada masalah. Betul? Alright. Semua adalah saya bagi flow je lah. So KB is given 1.7 times 10 to the power negative 6. Sama dengan? X dalam X lagi. Okay, lepas tu. Substitute X. How do I know X is how much? The next thing yang kamu patut ada sebelum KB is actually this. You need to relate the concentration of OH minus that you calculate over here from the POH adalah pada equilibrium. So the concentration of OH minus equilibrium calculated 4.3 something daripada Zawanis, darat 10 kuasa negatif 4 is actually this value. Betul? So in the other words, you will then already have your X. In the other words, your X equals to 4.3 something, darat 10 kuasa negatif 4. Okay? Baru tulis KB, baru masukkan dalam tu. Dan ramai yang dalam kelas saya yang lain, ada orang, bukan ramai, ada orang, dia orang assume P tolak X kat bawah tu jadi P lagi. Sebab 10 kuasa negatif 6. Ada orang buat? Sayang, kita hanya buat assumption, guys. We only do assumption when it's a matter of assumption or quadratic. If you need to do quadratic, then we do assumption. But in this case, do I need to do quadratic? No, it's just one unknown and you substitute in, right? Then you don't do any assumption. You substitute all the X, okay? So your KB over here, your 1.7 times 10 to the power negative 6 will be equals to 4.3 times 10 to the power of negative 4 kuasa 2 sama dengan your P tolak 4.3 darat 10 kuasa negatif 4. Setuju? Dan tinggal satu unknown. Oh, soalan senang, dia tanya P je, molar concentration. Mass pun tak tanya, volume pun tak tanya, semua tak tanya. Okay, tak apa, berhentilah kat situ. Okay? So you got a P over here. Tak puas hati, saya nak mass. I want the mass kalau volume solution saya 750 milliliter. 750 milliliter. I want the mass. Soalan senang sangat, tak boleh. I want mass. Oh, lupa dia orang. I want the mass of the N2H4 when the volume is 750 milliliter.
Oh, so kalau diorang adalah seminggu saja, bermakna saya boleh jumpa diorang minggu depan tak? Ya Allah. Oh, masa study week saya nak cuti. Hari malam kuliah masuk. Kuliah dengan kelas Kami masuk lah. Saya panggil. hari Khamis. Esok ada budak masuk lagi ke? Ke hari ni last? Hari ni lagi last. Sampai ke 12. Last ke 1. Kedua satu. Last ke 1. Ada kawan yang tak balik ke? Sebab kelas ni yang perempuan semua balik. Yang lelaki kita dah sampai dia ni tak balik. Banjir text me, he say he Tapi dia dalam longkat bawah. dia bagi tahu dia akan balik. Dia semua dah ada. Kawan-kawan kelas saya. Tapi semalam ada jam tak balik dia. Tak tahu dia orang lambat ke macam tu. Tapi waktu kelas ni tu ada cakap dia dapat vaksin nanti. Kalau yang tak dapat vaksin tu memang dia tak boleh balik lah. Tapi kalau yang dah dapat vaksin patut tak nak balik sebab konon-konon nak mengharapkan cara lain untuk buat test, cakap dengan dia tak payah. Dia orang yang balik Bila kan. dah satu Malaysia, bila dah satu Malaysia buat face to face, yang tak balik, yang tak vaksin lagi tu pun akan buat face to face juga. Bila dan di mana. Dia takkan ada result akan keluar dengan keadaan, oh dia boleh buat online, jangan harap dalam minggu pun tak. Takkan ada orang yang sebab akan ada manusia yang duk berharap lagi, alah aku tak faham tak? Tak tahulah bila hang nak kena balik online, bila hang kena balik exam dalam dia kan, dia start lah takut kan, dia akan fikir lah macam-macam cara kan. So cakap dengan dia orang, it's just a matter of time, dia orang kena ambil juga. Okay? So yeah, dah. So you will have the concentration calculated over here is in mole per liter, betul? Alright, then we have talked about that just now. To get the mass, you need to find the number of mole, right? So what is that about? The mass is 2.532 grams. Dua poin tujuh. Yang isu lock. Bila kita lock satu value, kita bagi kecil ke aku. So jangan ambil 3,5 yang terlalu sedikit. Okey? 2.7. Ada siapa? 2.7. Okey. Alright. Ada masalah? Senang. Berhati-hati sebab yang dia bagi sekarang adalah base. Alright. Keluar exam boleh buat? Keluar exam boleh buat dalam 3 minit? Good. I love the confidence somehow. Okay. Yes. Next, soalan lain? Soalan 8 kalau ikutkan dia tak boleh assume lah sebab dia 10% 94, dia patut buat quadratic lah. Ada yang buat quadratic lah? Ada yang buat assume? Kamu buat assume. Jawapan? Cuba cek jawapan. Beza. Tengok pilih siap, tengok pilih siap. Dia tak lari banyak kan? Dia akan lari lagi banyak kalau dia adalah negatif 2, negatif 3. Tapi bila dia dah sampai big exit, dia takkan jadi negatif 2, negatif 3. Kalau dah negatif 2, negatif 3, dia jadi strong kan? So biasanya kalau KB paling kecil dia akan keluar negatif 4 je. Paling kan negatif 3. So kita buat satu benda. Okay, for this question saya terima siapa yang buat assumption. Okay, kalau quadratic rasa teruk sangat sebab bila kamu cek jawapan dengan kawan kamu, pH kamu patut adalah 12 point something. 12 point berapa tadi? 12.13, betul? Dia akan lebih kurang duduk kat situ kalau kamu assume atau kamu buat quadratic. So dalam exam saya rasa kita buat assumption kot. Okay, kita buat assumption kot untuk jimat bahasa kamu. Alright? Alright, so soalan 8 tak ada apa. 9 ada isu?
9, 10, 11, 12. Tak ada isu, saya nak bincang soalan yang saya nak bincang lah. Saya nak bincang soalan 11. Please. Very quickly. Dah. Okay. Apa masalah soalan ni adalah dia minta KA. Remember I say sama ada dia minta atau dia bagi. Betul? Dia minta KA dan KA yang dia minta for the acid is stated very clearly. Therefore, soalan saya, ethanoic acid 0.01 molar ethanoic acid kamu adalah strong or weak acid? Weak, betul? And a habit yang saya ada, weak acid means H+, H+ means pH equals to berapa? Okay? Dia takkan jadi POH, dia akan jadi pH. Straight away. Bila dia adalah weak acid, kita mesti akan buat ice table. Betul? Dan kita akan kena ada equation. So, kalau acid, soalan saya, proton hilang atau proton ditambah? Proton hilang. So, equation saya akan jadi C3 is a ethanoic acid. Sorry. Okay. It's a ethanoic acid C3. Oh God. Sorry guys. CH3, COH. Now you know why sometimes my video need to record. Sebab aku duk salah cakap tak berhenti. It depends. Pagi tadi pun saya duk record video sebelum saya masuk kerja. Every morning right now, almost. And ada manusia pergi dislike video tu. Sekejap, apa yang hantar Puan Hati? Tak boleh detect. Dan saya tak kisah pun. I am not going to please everybody. Alright, saya tak kisah pun tapi ikutlah hang nak dislike. Lepas ni nak dislike pun dislike lah, tak kisah. Okay? I don't have time to please everybody because I am so busy doing the video. Alright. So, apa yang kita ada? Initial ada semua? Ada 0.01, 0, 0. Betul? X pun ada, tolak X, tambah X, tambah X. So dapatlah equilibrium pada X, X and 0.01 tolak X. Betul? Sebelum ni, cara dia adalah dia bagi KA, KB. Betul? Kita cari X daripada KA, KB. Sekarang, macam mana kita nak cari X? Perkataan ionization sama dengan dissociation. Ionization sebab kenapa kita boleh guna ionization dalam acid and base? Because your acid and base bila dia pecah, dia akan jadi cation and ion. Rasa tak? That's why we use the word ionization. And using the 3.7% of your ionization, looking back to the formula of your ionization or dissociation just now, equals to the change, all right, over the initial times 100. And right now saya ada 3.7 equals to my change adalah X. Initial 0.01 darab 100. Dari sini kita dapat apa saya? Kita dapat X. See the difference? And this is obtained from the ice table. Okay, kamu akan dapat X. Dan X yang kamu dapat berapa? Saya tak kira langsung. Saya percaya betul. Hampa betul ke value yang kawan-kawan urut bagi ni? Alright, calculator saya macam tak bullshit lagi hari ni. Tak ada isu. Wow, I'm so impressed. Berapa? Setuju? Saya pun setuju yang ni. Okay, 3.7 darab 10 kuasa negatif 4, you getting your X. Dan soalan nak KA value. Dan saya nak KB value. Kamu lagi calculate your KA value with the X given. I want KB value. There is one formula. The last formula that if you have is still your KA to KB. Ada. Saya tu
tunggu saya tunggu. Saya tak cakap apa. The last before kita tak kisah sangat kat sini kan. Tak ada objektif tapi kita ikut betul je. Kita je nak pergi. Ingat tak? Oh, semua sama geng yang hang guna square bracket. So kalau square bracket dari awal apa hujung? Takut? Sikit tanya dia orang what happened last semester. Nothing happened but worse. A lot worse. Apa yang worse? Tak tahulah tapi macam worse je kan? Dia pun macam bertuah sebab dia orang tak kenal apa dengan saya. Betul? Sangat bertuah. Hima was like, oh yes. Hima macam apa yang berlaku last time? Last time ke dengan saya? Ke time satu? Time satu. Takut orang time tu dah baru masuk. Asal macam nak keluar matrik tu kan? Tapi dapat A kan? Itu penting. Okay. Alright. Last thing. Last thing as in last formula, not the last thing as in we finish the class. No, we are not going to finish the class yet. So the X over here adalah 3.7 darab 10 kuasa negatif 4 as we all calculated from the ionization. So what I want to show you over here is important to know the formula of your ionization. Substitute in accordingly, then you will have it. Over here adalah 0.01 minus 3.7 times 10 to the power of negative 4. And you will have the value lah. I believe everybody have no problem finding the Ka, right? Okay. The Ka will be as easy as taking all your value at equilibrium. This is all the value that you are going to take to put into your Ka as we all agree. Betul? Kamu akan masukkan. Ka dapat berapa? 1.5? Okay, 1.4 lebih. Saya tak tekan ya. Satu lagi jawapan kamu akan berbeza depends on titik perpuluhan yang kamu ambil. Alright, so make sure kamu ambil titik perpuluhan yang cukup banyak dan tolong tekan calculator. Tu je. Okay, so Ka kamu tak ada apa, just nak tunjuk sahaja Ka kamu akan guna formula ni. Substitute in all the X value that you have calculated and then you will get it in a breeze. With a condition, hang tekan calculator betul lah. Itu condition yang paling tinggi lah. Next thing, how do I get Ka, Kb? How do I get Kb? Kw. The next formula for today, all right, and also kind of a new one for you, adalah Kw equals to Ka, Kb. Round bracket sahaja sayang, bukan concentration, it's just a value. Okay? Ka, Kb. Betul? Kw berapa? 1.0 darab 10 kuasa negatif 14. Ka calculated just now 1.4 something darab 10 kuasa negatif 5. The same story yang saya nak tanya. Logically, rasa-rasa Kb kamu besar ke kecil? Sangat kecil sebab saya tengah kira base. Kb adalah base. Tapi saya kira base untuk asid saya. Betul? So Kb saya mesti sangat kecil dan saya rasa dia akan dapat negatif 10, negatif 11, negatif 12 dapat apa? Kamu akan dapat darab 10 kuasa negatif 10. Dia akan jadi sangat kecil. Okay? So, the next formula that we are having right now is this. Nampak? Boleh? Before we finish today, just a bit of conclusion over here. Alright? Kita kalau dalam asid, dengan base, kita ada 3 value yang kamu biasa jumpa. Kat asid, kita ada keadaan pH. Kat base, kita ada keadaan pOH. Betul? Alright? And then, kita ada keadaan Ka. And then, kita ada keadaan Kb. Right? Satu lagi, oh yang tu patut duduk atas, duduk kat bawah pula dah. Lupa. So, ni adalah 3 value yang kita akan selalu ada pada asid dan pada base yang kita perlu. Betul? So, the conversion antara diorang yang saya nak bagi adalah conversion antara diorang. pH dengan pOH adalah equals to 14. Nampak? K
KAKB? KW tadi. So, KAKB adalah KW equals to KA darab KW. Apa pantang siapa lalu? Macam cleaner lalu pun nak tengok. Aku nak belajar aku pun tak nak tengok. System. And the next one, KW equals to the concentration of H3O plus times the concentration of OH minus. Betul? Agree? And use that thing. Please. Alright, and everybody should know your KW equals to 1 times 10 to the power negative 14. That is the constant value. Nampak dah? Guna. Okay? Guna dan ingat. That always remember what should you have for your acid, what should you have for your base whenever, no matter what the question asks for and no matter what the question gives to you. Most important thing is what do I need? Okay, yang tu yang penting. Apa yang saya nak, bukan apa yang soalan bagi, bukan apa yang soalan nak. Kena tahu dulu, kena ada dulu benda yang kita nak, baru kita boleh kira untuk apa yang dia nak. Okay, remember that. Question? Boleh? Ada soalan lain yang tak boleh buat, yang saya perlu bincang? Anyone? From Google Meet, any question should I answer? Tak ada, Miss. Semua boleh buat? Hebat. Pandai. Kimia boleh dapat A? Kimia boleh dapat A? Alright. Alright. Ong, you're back? Are you back? Yes, Miss. Okay lah weh, dia orang tengok. Dia still boleh guna apa background yang apa-apa tu. Aku tak guna. Background saya adalah saya sendiri. That is how self-centered I am. Takut benar. Okay, tak ada soalan dan soalan ekstra. Let me think. Apa? Set. Itu je soalan dia. Sambung. Berapa KA yang saya bagi tadi? 6.36.
3 minutes kan tak? 3 minutes. Alright. Think very carefully, read very carefully. Check whether can you use everything or you cannot. Apa story lama jaga apa? Saya yang tolong tolak barang tu. Banyak barang. Penat. Tetap pun nak bawa satu rumah. Satu rumah kalau boleh. Laki bukan apa. Ya. Ini pun sama. Laki pun memang dia ada sikit lah barang. Kita satu rumah. Kan biasa kalau aku macam tempoh sikit macam bawa beg je kan. Tapi sikit dah daripada kompos kan ada yang satu rumah bawa satu kereta. Biji kereta. Kalau saya jual kereta pak. Aku tak bagi masuk tu kan. Aku bagi masuk kat sini kan. Atau terlepas tu. Bukan terlepas. Just kita tak boleh nak gaduh dengan parents. Macam faham. Macam kalau parents sama masuk lah. Kan? Kalau HCP suara tinggi sikit, terus dia tinggi teruk. Padahal. Alright, masuk. Let's try quickly. Alright. But still very quickly. By the way, still not base. Okay? With base, right? Yeah. So think very carefully when you write your equation. How should your weak base equation look like? Are we donating the proton or are we accepting the proton? Okay? And since you know it's a weak base, what should you have before you do anything? So what time? Abang ini dapat ke? Buat apa? Letak satu kertas lebih tinggi dengan dikecam untuk raket tidur. Okay. Minggu depan saya semua revision sampai mana?
Full course revision topic 1. Empirical formula, concentration, semua tu lah. Okay, mole ratio, mole concept, limiting reaction. Ingat ke benda tu? Oh God. Sorry, what? Kind of my surprise. Surprise is a good word, by the way, take it positively. Saya nak jawapan daripada Google Meet. So saya nak jawapan daripada someone yang, let's see who will be the lucky person. Alright, keep doing. Oi, apa soalan eh? Fine. Ini dulu. Ni buat turun. Ni. Ini dah punya terus. Bawa je. Tidak ada. Matematik apa lawan? Matematik apa weh? Kau ni pegang macam tu. Sama. Otak kau juga apa tema? Apa yang initial tu 4.06 Pasal 12. Ya, orang yang di Indonesia, orang yang di Indonesia, ini yang kita ada Indonesia.
Tak, matematik. Wait, tengok yang kat Google Meet pun sama. A bit of mathematics, okay? When you have a value, whatever the value is, 1.23 times 10 to the power 95, katakanlah. Lepas tu kamu ada X kuasa 2 kan? So katakan X kamu adalah 1 darab 10 kuasa 94 kuasa 2, betul? Lepas tu kamu ada your P tolak your 1 darab 10 kuasa 94, betul? How do you solve this? Awak P tu buka kurungan semua. Awak tak bijak sangat weh. P minus 1 times 10 to the power of negative 4 equals to 1 times 10 to the power of negative 4 kuasa 2. Betul? Kan? Bawa turun je kan? Lepas tu dah dapat jawapan ni, P akan sama dengan yang ni tambah dengan 1 tambah 10 kuasa negatif 4. Betul? Tolak kan? Bawa ke sana jadi tambah kan? Hang pergi apa? Buka kurungan. Oh my god. Pergi belajar kat sekolah mana dulu matematik apa? Oh god. And I want answer from Tashini or TV that's sitting together with somebody else. Which one is sitting duet? Miss, Darshini and Fadnina with me. Both the line slow. Oh, both of you guys. So 3 of you are together. If your answer is wrong, I'll kill both of you. 3 of you. I want answer. It's quite noisy here. And welcome to KPP because we are very near to Tentera Udara Malaysia. So kita akan ada bunyi ni sentiasa. Welcome to KPP. And I want answer from TV, Tashini and whoever that's sitting together with you guys. Roommate there. Alright, I want answer from you guys. Okay, Miss. I want answer through WhatsApp. Have you sent it? Percentage dia besar? Soalan saya yang saya tak kira saya bagi terus. I'm waiting for answer. I'm waiting for answer still. Are you guys doing it? I sent already, Miss. Okay, great. Let's take a quick look. And let's see. Yang duduk kat sini mungkin akan jadi a bit tak clear lah. Kalau nak nampak clear, then come to my laptop. Oh, we can share. We can always share. Mungkin tak berapa clear. Let me try to just make it a bit better. Maybe. No, not better. No, fine, leave it. Oh, no, we need to make it better. Sangat gelap. Dia kena scan, betul? Tapi itulah, scan lambat. Okay, tak nampak. Nak tengok main sini lah saya. Main sini, kita akan tengok. Okay. Alright, yang duduk kat Google Meet, saya rasa dia akan nampak kamu je lah, tak nampak. Okay? Because the projector itself pun dah tak apa-apa nampak.
Oh, I'm sorry. Boleh tengok kat sini kot. So, first and foremost, I think the problem is dia bagi adalah weight base. Betul? Alright, tapi dia bagi pH dan dia bagi Ka. That is the problem, right? So, bila kita tahu dia adalah weight base, kita akan cari OH minus, kita akan jadi POH. Alright? TV, your answer or Tashini answer or whoever answer is this? Mine, Miss. Okay. So, first and foremost, PV kira kat sini adalah POH. I believe everybody did. POH adalah 2.73. Am I right? Okay. And then the next thing is we are going to calculate your KB daripada Ka. Because it's a weight base. So we need a OH minus, we need a POH, we need a KB. So like I said just now, TV is a round bracket, just Ka darab KB. Okay. So Kw over here is 1.1 times 10 to the power of negative 4. Dia must substitute terus. So kamu dapat KB. KB is a B small letter. KB small letter. Okay, not capital letter. Kawan, kamu dapat 1.5723 times 10 to the power of negative 3. Betul? KB besar sebab tu dissociation besar. Yes. 1.5723 darab 10 kuasa negatif 3. I'm so sorry guys. Daripada situ, kamu boleh proceed kepada POH. TV calculating the OH minus concentration. 1.8621 times 10 to the power of negative 3. 1.8621 darab 10 kuasa negatif 3 is the concentration of OH minus. Dapat? So KB dah ada, POH dah ada, OH minus dah ada. Then only we can proceed to your ice table. Moving to the ice table, knowing that it's a weak base. Okay? So weak base daripada NH akan tambah proton jadi NH2 positive. TV positive is missing. Alright, dia akan jadi CH3 2NH2 positive. Betul? Terima proton. So dapat OH minus sebagai produk, water kita akan ignore. So yang kita nak cari pertama adalah unknown concentration yang kita nak soalan tanya, the initial concentration Y. Initial 00 seperti biasa, X tolak X tambah X tambah X seperti biasa. Selesaikan ice table, X bersamaan dengan 1.8621 darab 10 kuasa negatif 3. That is because over here, OH minus bersamaan dengan X. OH minus bersamaan dengan 1.8621. So X bersamaan dengan 1.8621 darab 10 kuasa negatif 3. Setuju? Dah dapat X, KB dah ada. Again, KB is a small letter, TV. KB is a small letter. Substitute N2H plus. NH2 plus. Okay? OH minus. Substitute in the value that is my X, that is my X, that is my Y minus X. Substitute in all the X and get your Y. Dah boleh selesai Y dengan bijak sikit? Goes. Okay tak? Faham ke aku merepek apa tadi weh? Kat tempat tu. Okay. Yes, you got your Y. Y over here calculated 4.0674 times 10 to the power of negative 3. Betul? Alright, that is my Y, and Y automatically adalah the initial concentration of my CH3 2NH. That is the initial concentration yang kita kira. Betul? Okay. Alright. Dan soalan tanya percentage of dissociation. I'm sorry that the percentage dissociation sangat besar. Dia tak patut besar lah. Alright, dia tak patut besar sebab yang ni adalah value yang aku letak suka hati aku je. So, yeah. According to the technique, according to the concept, kamu dapat percentage of dissociation 45.78. Sabila, correct? Oh, yes, Miss. Thank you. Anira, yes or no? Yes. Okay. Question? Boleh? Senang. 40 lebih takkan jadi weak acid. I guarantee memang 4 point lebih mungkin 40 lebih takkan jadi weak acid dah. Alright, weak acid dia tak patutlah. Salah saya yang ni definitely salah saya. Okay. Next. And tak ada apa next dapat. Just a kind reminder for tomorrow.
what I want you to prepare for tomorrow adalah buffer. Buffer, pergi tengok apa tu buffer. Okay. And kita akan masuk kepada basic calculation. Saya tak ingat part berapa. Part 7 kot. So tengok video buffer yang adalah part 6 of 7.1 and also part 7, 7.1. Alright, hari Sabtu baru kita akan masuk part 8 and 9. Okay. Pergi tengok, if you can do this well, if you can do this quick, then life will be easy. Okay? Faham yang ni? Calculation dia panjang. Satu saya nak pesan siap-siap, buffer calculation dia panjang. Tapi dia favorite, dia keluar almost every year sebelum ni. Dan soalan topik 7 ada 5 soalan dalam final. Kalau tak silap saya 4 atau 5 lah, saya tak ingat sangat. So dalam final kamu ada 4 atau 5 dan calculation ada ni je. Okay? Dia panjang. So you need to be careful. So tomorrow we are not going to the calculation yang paling panjang dulu. Tomorrow kita nak pergi kepada yang straightforward je dulu. Hari Sabtu baru kita pergi yang paling panjang. Okay? So tomorrow do me one favor, understand what is buffer qualitatively, and also we are going to calculate some basic buffer calculation. Okay? Prepare that and I will see everybody, I suppose. Right? Tak ada orang akan balik dah kan? So I suppose to have a full class tomorrow, right? Google Meet ke online tak kisahlah. But tell your friend, make sure everybody's here. Okay? Alright, so kalau tak ada apa, I think that's it for today. Have a good day and I'll see you guys tomorrow. Kamu kena stop saya esok. Kalau saya Thank you, Miss. Thank you, class. Okay? Thank you. Thank you, Miss. Thank you. You need to stop me tomorrow.